Rupanya sekarang kita dapat chance time saksu teh agak talpa video na. Rupanya nang dalle song nok ni mai tak tak cha. Gaya agak mukhana kami sokat ken dalle. Dak pre balwa rakemna mizatam aru dak sip tunggu rakemna. Pangga nokan tion. Ning ini kaniko obos tak ko mana ha? Cengaba dau teke nokhengrang kanga ha bolang bija tapa cingi nokoba. Aru bang matani nokon. Balwa rang dau teke nokhengrang kanga ha bolang bija tapa ha wa dak agak mukhana nasuna. Misukat ken, nak song video kon yang ibu, yang video restart kahang harpengrang. Yang ibu, harpengrang, cingi nok kubai ni ke gue biji tapa ha. Oh, cangi rumah nak kengkuan biji tapjuk. Wal tin baji ni semua yo, ya gue deh biya. Angi rum kubai nang iya, gue deh cini nang iya kubai ni bi gak ke kepa. Ayah deh angi rum ni, ye gak tapi ya. Yaba nokkhung monjol plemat ne galangjok mandeskani nokko yanchingi noksulni aneke bubble sig mukhon mananga ha nimbo aneke bubble sig mukhon balwa mat pak pakangjok pachni edaldo ejumang yani bone kelet sun mamang rangko ba manangjok langaljok Pelat cuba gakcok balwa rakem mana sirah birah cok ramah gemukan. Perang ya ba, wah cung gemuk pang gemuk pang pek tap cok dia nak ke nokon. Ayuh kan kat tengah cil, awak ni yang amis kat tengok ya. Nokon balwa mana sekarang na? Yang ini balang aja, nukon bubble sih na. Yang gulci pasung ini nukon. Bol dah lah nukon bijet tanang, bahawa dah anak semua kami suatkin. Dah yang nukon yang mateng. Ya apa bau peron? Ya gelzanok kamau. Dah dia yang gelzanok ramok nasuk mateng. Dah dia yang suka ha. Yang terpenang. Boleh lah, nak kopi jantan apa? Suah hari mohon, ni apa pangkang ni deh? Yang ni ke, dah lah, nak kopi jantap cok. Ni apa ni mamuk ni jangan mamuk. Foto ni kau deh, mai bayi ni kacau ni kau deh. Oh macam ni gak tak kah? Tak lebih ni deh. Yang ni boleh nukuk kat tepuk, mai boleh lanjut kira? Mai boleh ni ya, kena cumi ya boleh kira? Asokka cumi ya kena bunyi mana mai? Asokka three. Yang ni dah lebih mudah perpanjang ni boleh? Boleh mo? Ya selong ini ya benek, plus lekun gak tapai jok. Perang, ya bagi sa, ha, soalnya pagi ini nak kau makan apa, ya ba, nak bagi sa kau makan apa, macam mana, tu cak bawa kau makan apa macam ni, kemana, ini bawa arwah ya. Perang nak sumba nak kangkak taman ini nuk, yang apal bau farao ngupa ubus sarang. Sekarang ini nukan saniba nuk kuhai balang jok, saniba nuk te nuk jam gemek balang sanga dau teke baluan, aro arua dau teke bol bicita tak tok ha, yang apal bau farao. Aro perang dalle aro ini nasono nak dalim bide, sekarang ini kan metangan maksa walnam.